Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah kerana kali ini kita dapat kembali bertemu. Dan insya-Allah pada kali ini kita akan menyambung perbincangan berkenaan dengan hadis yang ke-16 berdasarkan kepada kitab 40 hadis peristiwa akhir zaman ini. Jadi insya-Allah pada kali ini kita akan menyambung pada hadis yang ke-16 yang diletakkan tajuknya oleh pengarang, iaitu zaman orang tidak peduli sumber untuk mendapatkan harta. Ya, hadisnya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti 'ala an-nasi zamanun la yubali ar-rajulu min aina asaba al-mala min halalin aw haramin. Rawahu An-Nasa'i. Ya. Hadisnya yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, akan datang suatu zaman di mana seseorang tidak mempedulikan dari mana dia mendapatkan harta. Apakah daripada sumber yang halal ataupun daripada sumber yang haram. Ya. Jadi maksud berdasarkan kepada hadis ini sangat jelas. Yang Nabi SAW memberi peringatan kepada kita tentang akhir zaman ini. Kita yang hidup di akhir zaman ini, yang mana mesti mengambil berat. Ia tentang daripada mana harta yang kita perolehi. Sebab semuanya akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kaki kita tidak akan berganjak di padang mahsyar nanti. Berdasarkan kepada hadis Nabi SAW, saya ditanya dengan beberapa perkara. Salah satunya an malih, ya, tentang harta. Min aina iktasabah wa fima anfaqah, daripada mana diperolehi dan ke mana dibelanjakan harta tersebut. Adakah harta itu diperolehi dengan cara yang halal atau sebaliknya, dan dibelanjakan untuk apa dia? Untuk kebaikan ataupun tidak. Ya. Cara memperolehinya disoal dan kita dipertanggungjawabkan, dan cara untuk kita membelanjakan, ya, pun akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebaik-baik harta ialah harta yang baik, yang diperolehi dengan cara yang baik dan dibelanjakan, ya, untuk kebaikan. Ni'mal mal malun salih fi yadi rajulin salih. Sebab harta ialah harta yang baik, harta yang halal, yang berada di tangan orang-orang saleh, yang mana ia insya-Allah akan digunakan untuk kebaikan-kebaikan, kemaslahatan, sama ada kemaslahatan diri sendiri, keluarga, ataupun masyarakat dan juga Islam itu sendiri. Dan mencari yang halal ini adalah merupakan satu kewajipan bagi kita setiap orang Islam. Talabul halal faridatun ala kulli muslimin. Mencari yang halal itu adalah merupakan suatu kefarduan, suatu kewajipan, ya, pada setiap orang Islam. Jadi kita melihat kepada sedikit keterangan yang dinyatakan oleh pengarang kitab kita ni. Saya bacakan. Ya. Penulis menyebut zaman sekarang ini merupakan zaman ketandusan rohani dan zaman materialisme. Zaman manusia melihat kepada kebendaan. Zaman materialisme. Segala sesuatu dinilai dengan harta. Manusia berebut untuk mendapatkan sebanyak mungkin harta kekayaan. Sesuatu dinilai berdasarkan kepada harta. Orang yang banyak harta, yang kaya-raya, yang mewah, maka dinilai oleh manusia, golongan itulah yang berjaya. Ya, orang yang tidak ada harta,
hidup dalam keadaan susah, tidak memiliki harta benda, maka dinilai oleh manusia sebagai orang yang tidak berjaya dalam hidup. Itu penilaian yang dibuat oleh kebanyakan manusia. Ya, mana dinilai itu berdasarkan kepada harta. Seseorang nak dihormati, untuk dihormati, melihat kepada kedudukannya, harta bendanya. Orang kaya baru dihormati. Sekiranya orang tidak ada apa-apa, maka tidak dilihat, tidak diambil perhatian, tidak diberi perhatian kepada orang tersebut, tidak diberi penghormatan yang sepatutnya. Manusia berebut untuk mendapatkan sebanyak mungkin harta kekayaan. Mereka tidak mempedulikan daripada mana datangnya harta, sama ada dari sumber yang halal atau daripada sumber yang haram. Sedangkan dalam Islam, kita wajib untuk mendapatkan harta itu adalah memastikan harta yang diperoleh itu adalah merupakan harta yang halal. Sebagaimana hadis yang saya bacakan tadi. Dalam hadis lain Nabi bersabda, innal halala bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umur mushtabihat la ya'lamuhunna katsirun minan nas. Sesungguhnya yang halal itu jelas, yang haram itu jelas. Maka kita kena memilih perkara-perkara ataupun harta yang kita peroleh itu adalah harta yang halal daripada sumber yang halal dengan cara yang halal. Adapun perkara yang haram, maka wajib kita jauhi. Perkara yang menjadi syubhat, sebagaimana dalam hadis itu, maka hendaklah kita tidak terlibat dengannya. Kerana ia boleh menyebabkan kita terlibat dengan perkara-perkara yang haram. Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Wahai manusia, makanlah apa yang ada di muka bumi ini yang halal lagi baik. Wala tattabi'u khutuwati syaitan. Jangan kamu ikut jejak langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya mereka bagi kamu adalah merupakan musuh yang nyata. Syaitan, kata Allah, adalah musuh yang nyata bagi manusia, yang mana ayat ini berkait dengan harta. Bermakna sekiranya seorang yang tidak mempedulikan bagaimana dia memperoleh harta, diperolehinya harta daripada cara yang halal, cara yang haram, yang tidak dihalalkan oleh syarak atau disebut tidak patuh syariat, maka sebenarnya seorang itu telah tergoda, terpengaruh dengan syaitan. Jadi tidak ada gunanya dikumpulkan harta itu dengan banyak, tetapi akhirnya akan membinasakan. Akan membinasakan diri sendiri, akan membinasakan keluarga, dan akan meruntuhkan sebenarnya masyarakat yang terlibat dengan harta yang haram ini. Jadi sebab itulah, kalau kita lihat, Islam yang menggariskan panduan dalam kita mendapatkan harta. Tidak salah untuk menjadi kaya, untuk hidup dalam keadaan yang senang, mempunyai harta. Tapi mesti memastikan bahawa harta yang diperolehi oleh kita itu adalah daripada cara yang halal, sumber yang halal. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran Al-Karim sebagai contoh, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Dan Allah menghalalkan jual beli dan Allah mengharamkan riba. Tidak salah jual beli. Orang yang berniaga untuk mendapatkan keuntungan daripada perniagaan yang dijalankan. Dan itulah matlamat berniaga pun. Untuk memperolehi keuntungan dan dalam masa yang sama untuk kita membantu, memudahkan urusan orang lain, urusan pembeli. Innamal bai' an taradin. Sesungguhnya jual beli itu adalah berdasarkan kepada keredaan di antara pembeli dan penjual, di antara kedua-dua belah pihak. Yang membeli puas hati
redha dengan barang yang dibelinya, dan yang menjual pun begitu. Mana di sana ada unsur tolong menolong, yang membantu di antara satu dengan lain. Maka sebab itulah kalau kita lihat bagaimana Islam mensyariatkan muamalat, ya, cumanya perlu mengikut garis panduan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh Islam, supaya apa yang kita lakukan, muamalat yang kita lakukan itu adalah muamalat yang halal, yang memberikan kebaikan kepada semua, ia tidak ada yang ditindas ataupun teraniaya. Sekadar itu untuk kali ini, mudah-mudahan kebaikan untuk kita bersama. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.